Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi MPIC menyasarkan 1,000 usahawan coklat bakal dilahirkan dalam tempoh 5 tahun akan datang. Menterinya Datuk Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali berkata, sasaran itu boleh dicapai menerusi peruntukan sebanyak RM10 juta di bawah program pembangunan usahawan coklat dan program promosi koko bagi membantu aktiviti memasar dan meningkatkan produktiviti pembuatan coklat negara. Menurutnya, menerusi peruntukan sebanyak RM3 juta pada rancangan Malaysia ke-11 RMK11 lalu, sebanyak kira-kira 250 usahawan coklat berjaya dilahirkan, sekaligus membuktikan permintaan semakin meningkat terhadap industri tersebut. Dengan RM3 juta untuk RMK11, kita berjaya melahirkan hampir 250 orang usahawan. Dengan RM10 juta, kita menjangkakan kita boleh lahirkan sehingga 1,000 orang usahawan untuk tempoh 5 tahun. Dan kalau kita lihat permintaan yang tinggi untuk tahun 2021, saya akan mohon peruntukan lebih lagi untuk tahun 2022. Kita boleh ubah lagi apa nama carangan peruntukan kita, insya-Allah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program kursus asas pembangunan usahawan coklat buatan tangan dan pelancaran kios coklat La Krista di Hotel La Krista, Jalan Hantuah, Melaka. Hadir sama pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Warisan dan Kebudayaan Negeri Datuk Muhammad Jalani Khamis dan lain-lain kenamaan. Dalam pada itu, beliau menggalakkan rakyat khususnya belia di negara ini untuk menceburi bidang pembuatan coklat selain merealisasikan hasrat menjadikan Malaysia sebagai King of Asia Coklat. Saya rasa ini peluang untuk anak-anak muda terutamanya lepasan universiti untuk menjadi sebahagian usahawan coklat kami dengan menampilkan idea-idea baru dan sudut packagingnya untuk kita menandingi packaging di peringkat internasional, insya-Allah. Dan kita yakin bahawa hasrat kementerian untuk menjadikan Malaysia King of Asia Chocolate akan berhasil, insya-Allah, satu masa nanti dengan bantuan semua.